Yeah, guys. Terima kasih sebab dapat join the weekend sessions. Mungkin korang boleh introduce yourselves first. Nama and then maybe sebagai satu unit, sebagai band lah. Saya Wan. Saya Enon. Saya Borel. Saya AP. Gesis. Boleh cerita sikit pasal pop scene? Macam mana korang start? Pop scene ni sebenarnya start macam mana kita start daripada kawan lah, kawan saya, kita punya keyboardist. So start dari situ, saya dengan dia just plan main-main je mula-mula. Tapi kita try serasi, jalan terus lah. Penting lah friendship dalam band? Penting. Boleh jalan penting. Macam member? Tak boleh, lagi yeah. Bagus kalau dapat orang yang kita kenal pada kecil apa. Itu lagi best. Chemistry lah. Tapi kalau untuk brother-brother yang dah berusia nak start band macam ni? Boleh, rembat aja Angie. Boleh. Jiwa dia tu. Jiwa. Cerita pasal jiwa, korang punya, yelah, korang punya influences Britpop 90s tapi ada elemen shoegaze juga. Lepas tu Britpop ni dia macam attitude dia ada. Korang rasa tu penting tak? Attitude memang kena ada lah. Kalau tidak orang tengok keras macam batu pun tak shock kan. Boleh cerita sikit pasal korang punya music, apa genre dia? Okay, kita genre kadang-kadang pun tak tahu nak cakap. Kadang-kadang orang cakap main ni, ada orang cakap ni macam ni. So bagi kita main music, kita buat je apa kita nak buat. So tapi kita punya bunyi tu lebih pada apa yang kita katakanlah dalam profile tu. Macam kita kata a little bit shoegaze sound dengan indie pop kan. So kita ambil lagu pop. Pop punya music kita ambil style pop punya style, dan kita ada masuk shoegaze sound. Part dekat solo tu macam shoegaze punya band punya sound guitar solo kan. Shoegaze ni apa? Shoegaze is one genre lah. Macam mana? Genre ini, macam ini dia ada banyak shoegaze dan banyak bising-bising. Bising-bising yang melayang kan. Salah satu macam ride, slow dive. Slow dive. So tu boleh elaborate sikit korang punya influences? Banyak dengar band-band yang macam itulah. Suka dengar band macam itulah. Jesus and Mary Chain. Jesus and Mary Chain. Primal Scream pun kita suka juga dengar-dengar. Dengar je apa boleh dengar kan. Collect jadi satu benda baik kan. Dari segi audience appreciation, sebab aku tahu dekat Johor dia punya British punya apa influence is very strong. Budak-budak mod ramai, Brit 90s pun ramai. Tapi bila kau masukkan elemen shoegaze, apa pendapat dia orang? Dia orang kata buat je apa boleh buat lah. Macam kita ada jugalah tanya-tanya macam last lunch dia try tanya dia macam mana bang, macam mana ni, tanyalah pendapat dia orang. Abang orang kita try je lah. Kalau mana tu kita buat benda ni boleh jadi sesuatu yang baru ke apa, kita cuba je. Tapi diorang punya, diorang cakap apa? Diorang cakap buat karya selagi boleh buat. Cerita pasal berkarya, macam mana korang songwriting process ni? Okay. Songwriting process. Saya banyak tulis lagu yang memang benda yang kena mengena dengan hidup saya. Benda yang saya nampak, benda yang berlaku betul lah, apa yang berlaku kat sekeliling kita. Kita ke belakang sikit, bila band korang start? Bila betul-betul? Tahun lepas. So dari 2014. Awal tahun lah dia. Okay. Daripada 2014 sampai sekarang, apa pendapat korang dari segi scene dekat JB? Scene dekat JB? JB ada sikit slow lah. Kita kalau boleh harapkan benda-benda macam ni selalu jadi lah kat Johor. So ada lagi banyak band boleh main. Ada lagi yang mana tak pernah ada peluang macam ini, boleh dibagikan peluang untuk diorang. Yang mana duduk bawah tanah je, nak panjat tanah je kak. Susah nak bernafas bawah tanah. Korang dah release any recording selain daripada online? Sekarang tengah dalam proses lah. On the way. EP. Boleh ceritakan sikit pasal EP tu? Sikit pula. EP ni ada satu paket, ada 3 lagu. So nanti dah siap, kita kasih lah. So last question, future plans lepas ni? Future plans Kalau boleh saya teringin lah nak main show-show besar macam Rock the World. Nak try experience macam mana kita experience rasa bila ada dekat orang depan macam itu punya ramai kan. Ni pun alhamdulillah kan. Ni alhamdulillah ni pun takut juga ni. Saya tak pernah live recording kan. Aku rasa boleh kot. Okay lah, I think that's all. I think okay. Terima kasih sekali lagi kerana terima join terima kasih juga kepada siap weekend session lah. Invite kita buat posin lah. Bagi peluang macam ni. Okay. Thank you. Alright, thank you.